بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المجتبى ونبينا المقتدى وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي Amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd ba Saudara penonton yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah kita telah pun berada pada bulan Ramadhan Al-Mubarak Kita selalu berjumpa dengan rakan, sahabat, handai, kawan-kawan Dan mengucapkan Ramadhan Karim yang bermakna Ramadhan yang penuh dengan anugerah kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala karim Ramadhan yang datang membawa seribu satu kelebihan dan anugerah yang tidak terhitung banyaknya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad maka sayugia kita Alhamdulillah pada hari yang berbahagia ini cuba melihat bagaimana antara anugerah tersebut ialah Ramadhan merupakan satu kursus satu tamrin selama sebulan untuk mengasah dan memperbaiki diri kita ini sehingga ada ungkapan puasalah kamu dan perbaikilah diri kamu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad indahnya Islam sebagai satu agama yang dikatakan a complete way of life. Satu agama yang amat lengkap dan menyeluruh. Yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia tidak mengabaikan aspek kerohanian sama sekali. Dia tidak mengabaikan dan mengalpakan aspek pembinaan jiwa. Pembinaan jiwa, pelestarian jiwa yang positif hatta sampai kepada tahap pembersihan jiwa. Kerana jiwa manusia ini akan sentiasa dikotori oleh segala macam perkara yang menyebabkan penyakit-penyakit manusia ini berupaya masuk ke dalam jiwa tersebut dan akhirnya membina benteng, membina kubu di dalam sehingga hidayah daripada Allah sukar untuk tembus sehingga irsyad dan fatwa tidak mungkin dapat menembusi hati mereka kerana jiwa yang kotor. Nah, Ramadan datang antara lain untuk membersihkan jiwa ini atau apa yang disebut sebagai tazkiyatun nafs. Qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah, menanglah, berjayalah orang yang menyu menyucikan jiwa ini. Allahumma salli ala sayidina Muhammad Ramadan datang ini Mudah-mudahan kita keluar nanti Kita menjadi orang-orang yang Muflihin Orang-orang yang berjaya Kerana berjaya Membersihkan jiwa kita ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Sebab itulah Kita ambil kesempatan ini Ramadan yang datang ini Bukan hanya semata-mata Untuk kita menahan lapar dahaga bukan hanya semata-mata kita menahan air daripada masuk ke dalam kerongkong kita masuk ke dalam tembolok kita atau bukan hanya semata-mata menahan makan daripada masuk ke dalam tembolok kita bukan ke dalam perut kita bukan itu semata-mata tetapi ada yang lebih besar lagi apabila kita berjaya mengontrol nafsu kita keinginan kita harus kita ingat makan minum ini hanya sebahagian kecil daripada keinginan daripada nafsu manusia. Ada beribu lagi elemen-elemen nafsu di dalam sana. Yang kalau kita tidak kawal Allahu salli ala sayidina Muhammad kita akan menjadi manusia yang rugi serugi-ruginya. Barangkali Barangkali kita kelihatan gah di luar tetapi dalaman kita rosak. Barangkali pangkat kita tinggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagaimana yang sentiasa diimpikan oleh semua orang. Yang orang Sabah bilang ini yang kita bubut ini. Mau pangkat tinggi, mau gaji tinggi, mau kuasa besar, mau penyokong ramai, mau menjadi kalau dalam media yang baru sekarang ini menjadi insta famous menjadi youtubers menjadi facebookin wal facebookat orang-orang yang hebat dalam media ini tapi kadang-kadang dalaman bila kita tidak membaikinya Allahumma salli ala sayidina Muhammad kita takut kita akan tenggelam dalam dunia ini berapa ramai orang yang syuhra orang yang glamour orang yang popular memiliki segala-galanya petik jari saja duit datang petik jari saja wanita datang apa saja Allahumma salli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebab itulah maka bila kita cakap bagaimana Islam menyeimbangkan keadaan ini kita tidak menghalang media-media ini dijadikan medium, dijadikan wahana untuk famous, popular dan seumpamanya tetapi dengan satu matlamat, dengan satu tujuan iaitu lah la kalimatillah hiyal ulia untuk menegakkan kalimah Allah, ajaran Allah yang amat tinggi ini. Digunakan kefamousan itu, kepopularan itu untuk agama. Kalau mungkin kita ada, mungkin ada 100, 200 ribu followers dalam Facebook kita, contoh saja. Atau dalam Insta kita, atau dalam Telegram kita. Saya pun tidak berapa pandai benda-benda begini. Tetapi, kalaulah sekiranya ada ratusan ribu pengikut kita, bahan Allah. Satu kita cakap akan menjadi ikon mereka. Satu yang kita buat akan menjadi idola mereka. Mereka akan cuba ikut. Alangkah baik kalau sekiranya perkara ini diarahkan, dipimpin ke arah yang saya sebutkan tadi, laikalimatilahi ulia Nah, sebelum kita bicara tentang tentang puasa, tentang siam Saya ingat ada satu ketika yang diceritakan dalam buku biografi Yang ditulis mengenai Yusuf Islam Atau nama lainnya Cat Steven Bila Cat Steven ini masuk Islam Seorang penyanyi rock yang terkenal pada tahun era 70-an, 80-an dulu Menukar namanya jadi Yusuf Islam uh, daripada kucing jadi manusia daripada Cat Steven Cat Steven jadi manusia Yusuf Islam Subhanallah dan ironinya dia menukar semua penampilannya dan menghentikan semua alam seninya musiknya semua stop enough is enough satu hari dia jumpa satu syekh satu syekh tarikat di Turki. Dan dia hairan. Kenapa syekh ini punya followers, pengikut, bukan pengikut insta, pengikut yang real pengikut, yang mengamalkan tarikat. Ribuan di Turki. Tapi dia hairan, syekh ini subhanallah, pakai blazer, pakai tie, dengan kepala gundul. Maksudnya, tidak pakai kupiah, tidak pakai apa. Masya Allah ini syekh tarikat kah? Atau syekh apa? Nampak macam Ya macam CEO Satu konglomerat company ke whatever Tapi ada satu perkara yang menarik perhatian kita Bagaimana Kalau sekiranya bagaimana mempengaruhi seseorang ini Hasil daripada jiwa Syekh ini menasihatkan dia Yusuf Islam Dia yang kata Yusuf alangkah baik kamu tidak terus meninggalkan dunia kamu yang lama. Maksudnya kekalkan dalam bidang music, kekalkan pengikut-pengikut kamu, jangan sampai mereka berlarian bila kamu larikan, bahawa kamu ada ribuan, malah mungkin jutaan followers yang akan bersedia untuk berkorban. Berkorban apa saja, bilang Piramli. Maksudnya akan mengikuti apa saja yang kamu buat. Bayangkan dia bilang, dia bilang, bayangkan kalau kamu tidak tinggalkan dunia ini kamu still punya pengikut begitu ramai tapi unsur-unsur Islam dimasukkan dalam lagu kamu dimasukkan dalam message music kamu malah mungkin dalam ucapan-ucapan kamu walaupun singkat tetapi memberi kesan tanpa menyebabkan mereka lari Allahumma salli ala sayyidina Muhammad menunjukkan syekh ini paham bagaimana kita boleh mempengaruhi manusia dengan kepopularan dengan kefamousan untuk jalan yang baik. Nah, kita sebut tadi mengenai puasa. Kita mengingatkan ya, jangan kita terleka dengan dunia dan habuan dunia ini antara lain ialah perkara-perkara yang menyebabkan kita bangga diri. Kita menjadikan kita ini ah uh, iyalah kita ini merasa kita Masya Allah Somebody Ataupun <laughs> Generasi muda bilang Orang yang have-have Yang ada sesuatu Makanya Kalau tanpa guidance Guide Daripada dalaman Maka ini mungkin Membudaratkan diri dan umat Keseluruhannya Makanya Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad Puasa itu datang Untuk menyeimbangkan balik atau neutralize fitrah kita yang terganggu tadi momentum kebaikan yang terganggu tadi oleh kerana urusan-urusan dunia urusan-urusan hati yang tidak beres itu terganggu semua ini frekuensi kita terganggu maka puasa ini sewajarnya datang untuk neutralize balik betulkan balik gangguan tadi arahkan balik ke arah yang benar lillahi taala kepada Allah Subhanahu Taala Bidang apapun kita, kita seorang engineer, kita seorang doktor, seorang accountant, seorang land surveyor, apa saja, seorang CEO, seorang vice chancellor, apapun kita. Tapi arahkan jiwa kita ke arah yang benar. Maka di sini barangkali yang boleh saya kongsikan bagaimana puasa itu sebenarnya bukan hanya semata-mata untuk menahan lapar dahaga luaran. Lebih daripada itu, puasa itu adalah satu proses untuk membentuk sekali membetulkan balik rohani kita. Pengawalan nafsu kita ini. Saya cuba melihat huraian yang disebut oleh al-Imam al-Ghazali rahimahullah mengenai puasa dalam konteks rahsia-rahsia kebatinan rahsia-rahsia kebatinan puasa itu maksudnya rahsia yang kita bincangkan tadi bagaimana puasa memberikan kesan memberi impak dalam urusan kerohanian dan kebatinan kita ini maka beliau menghuraikan syarat syarat-syarat kebatinan ini saya sebutkan kebatinan ini bukan maksudnya ilmu batin. Yang pertama kata Imam Al-Ghazali, memejamkan mata dan menahannya daripada meluaskan pandangan kepada segala perkara yang tercela, segala perkara yang dibenci oleh agama, segala sesuatu yang dianggap bertentangan dengan syarak. Puncanya daripada dua biji ini. Kerana ungkapan dalam dalam ungkapan Melayu pun ada menyebut daripada mata turun ke hati daripada mata turun ke hati mata menjadi medium untuk dinilai oleh hati dan berapa ramai orang yang tertipu dengan mata macam kita melihat Fata Morgana ilai-ilai ataupun dalam Quran disebutkan sarabin sarab Bayangan di hujung jalan di sana waktu panas bagi musafir yang kehausan mencari air untuk diminum bagi meneruskan perjalanan yang panjang dilihat di hujung jalan ada air, ada lopak, ada sungai. Subhanallah. Rupa-rupanya itu adalah tipuan semata-mata, hanyalah refleksi daripada pembiasan cahaya itu ini. Nah, daripada mata. Sebab so, itulah kata Imam Al-Ghazali yang pertama puasa ini untuk membetulkan untuk menjadi syarat-syarat kebatinan maka dijaga mata ini dijaga mata ini bahana Allah orang yang menjaga mata maka orang yang hatinya seumpama cermin yang amat bersih tidak ada tompok-tompok hitam yang menyebabkan reflek gambar kita ataupun bayangan kita di sana amat bersih Ketika di Universiti Melayu suatu ketika dulu saya ada seorang kawan. Di tahun pertama saya jumpa dia. Dia ini adalah pelajar yang okio. Okay, oh. Dia tidak melihat. Sekali jumpa di library, berkenalan, saya sebutkan nama saya, dia sebutkan nama dia. Kemudian saya ke Kelantan. Setahun saya di Kelantan. Pertemuan 2-3 minit itu, saya jumpa dia balik di Universiti Melayu. Subhanallah, bila saya bagi salam Assalamualaikum Dia sudah kenal Dia kata Bongsu ke ni? Oh dia kata lama tak dengar Cerita orang Kelantan ni <laughs> Dia kata lama tak jumpa Bayangkan setahun Itulah first time kita jumpa dia Tidak sampai satu minit pun berkenalan Tetapi cerahnya Bagaimana mata nuraninya begitu cerah sekali Nah ini orang-orang yang di, diberikan kelebihan kepada Allah swt. Nah berbalik kepada kita, kita yang sudah mata kita ini kotor dengan segala macam umpama cermin sudah kotor sehingga pandangan kita itu kabur-kabur. Ini yang perlu dibetulkan bila kita puasa. Maka syarat-syarat kebatinan bila kita menerima Ramadan, mulakan supaya kita dapat menjaga mata ini terutama pada zaman hari ini di mana sukar cabarnya lebih besar. Dulu orang mau menjaga mata, jangan keluar pergi bazar Ramadan katanya. Jangan pergi shopping ke shopping mall. Jangan pergi ke sana, jangan pergi ke sini. Sebab kalau kamu ke sana kamu akan mata kamu mudah. Allahumma salli alaihi. Puasa kurus dia bilang. Bagus-bagus gemuk jadi kurus. Kenapa? Pergi mall, masya-Allah macam-macam ternampak. Kurus puasa kita. Tapi hari ini kalau kita tidak pergi mall pun puasa tetap kurus. Kenapa? Nah, ini. Yang ini menyebabkan puasa kita kurus. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita on saja. Kadang-kadang yang kita buka ini benar-benar bagus. Facebook, UMS. Kan? Kita cuba Google, articles, journal, dan macam-macam lagi yang bagus-bagus. Dia ada pop-up terkeluar. Ah, iklan judi, iklan game, iklan macam-macam. Jadi kadang-kadang tangan kita itu tergatal juga. Pop tekan yes. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, ini harus kita jaga. Ini harus kita dan kita jaga. Yang kedua, memelihara lidah daripada omong kosong. Daripada perkara-perkara bohong apalagi sampai ke tahap mencaci maki bercakap kotor memfitnah menimbulkan permusuhan dan seumpamanya yang ini daripada mana lidah dan hari ini lidah ini sudah di franchise ke dalam jari-jari kita. Dulu orang berkomunikasi dengan lidah. Macam saya sekarang yang berkomunikasi dengan tuan-tuan dengan lidah. Saya bercakap tuan mendengar. Kalau apa yang saya cakap ini bohong, maka akan sampai kepada tuan. Tapi hari ini lidah itu sudah di franchise. Dalam franchise yang lebih dahsyat, lebih tajam Iaitulah sekali lagi ini Di sini Kadang-kadang tidak perlu pun rakaman uh, Video, klip, TikTok dan seumpamanya Memadai dengan hujung-hujung jari kita ini Atau memadai dengan voice message Tekan saja voice Dan kita boleh cakap apa saja mengutuk orang, mencaci orang, memfitnah orang, mem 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 menyebarkan sesuatu yang tak betul, tak tidak. Semua ini melalui media ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi harus kita pelihara puasa ini. Jangan kita main sembarang saja forward itu forward ini. Kerana semuanya itu akan dipertanggungkan, dipertanggungkan, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pelihara lidah kita, cakap yang baik-baik saja, cakap yang benar-benar saja. Yang tidak pasti, jangan kongsi. Kementerian Komunikasi ada satu tagline, tidak pasti, jangan kongsi. Betul? Sesuai dengan syarat? Ya. Kerana Quran menyebut inja akum fasikhun binaba'in fatabayyanu. Kamu sekalian kalau ada berita-berita daripada orang-orang fasik fatabayyanu maka bertabayyun kamu. tengok-tengok ha, dulu, cek-cek dulu betul ke tidak iya ke tidak. tengok-tengok ha, dulu. Jangan sembarang. Sebab ini usaha kita untuk memelihara lidah kita. Memelihara lidah kita dalam konteks media baru ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebenarnya jabaran kita pada zaman moden ini, Masya Allah, besar dan berbahaya. Dulu bab berantai saja, jarang kita dengar dosa berantai. Yang kita dengar surat wasiat berantai <Susat> surat ataupun wasiat Syekh Ahmad kononnya penjaga kunci masjid Nabawi malah wasiat itu walaupun nampak macam bagus tetapi ada unsur-unsur keraguan unsur-unsur ugutan kalau kita tidak sebar akan turun bala agak ini semua tidak betul dari sudut dari sudut syarak nah baik itu yang kedua Yang ketiga, memelihara pendengaran dari hal-hal yang dilarang dan dibenci. Formulanya senang: apa yang haram untuk diucapkan, sesuatu yang haram untuk kita ucapkan, untuk kita katakan, untuk kita keluarkan daripada mulut, maka haram juga didengar. Mencaci haram, memfitnah haram. bercakap benda-benda yang buruk, memburuk-burukan orang lain, haram. Maka mendengarnya juga haram. Sengaja kita mendengar. Malah kadang-kadang kita provok lagi. Dia bagus-bagus nak mau cerita, kita provok lagi, kita usik dia, kita jolok dia sikit. Cerita bah, saya dengar begini, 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 begini. Saya dengar ini, ini, itu, ini, itu. Ke sana, ke sini, ke situ. Ah, ujung-ujung orang pun cerita. Sama, yang diucapkan haram, yang didengar pun haram haram Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ada orang tanya saya bagaimana mendengar muzik ustaz mendengar muzik muzik ini asalnya harus harus mubah malah kata bekas seorang Syekhul Azhar Syekh Shaltud dia bilang orang yang tidak terkesan dengan tiupan seruling di tepi sungai Nil dia tidak terkesan pun. Jiwanya langsung tidak tertarik. Jiwanya langsung tidak... Dia ada masalah kejiwaan. Dia akan hatinya keras. Berhujah dengan apapun. Dia akan... Orang kita bilang tubal. Ha, tubal ini. Sifat ketubalan itu tebal. Even imam. Yang jadi imam taraweh kita itu. Kan? Dipilih yang terbaik. Kalau ada orang alim tapi bacaannya tidak bagus dengan orang yang kurang alim atau tidak alim tapi bacaannya yang bersatu dia yang lebih utama daripada alim tadi kerana Allahu salli Muhammad lenggok suaranya lagunya sebutannya fasaha dan seumpamanya nah menunjukkan music itu bukan suatu yang dilarang yang dilarang apabila dia membawa kepada sesuatu yang bercanggah dengan syara melalaikan atau muzik yang jelas-jelas memuja benda-benda yang diharamkan memuja setan dan lain-lain baru ini saya tergoogle tergoogle lagu yang popular tahun 70-an dulu kumpulan Eagles atau The Eagles The Eagle halang Hotel California saya rasa otai-otai lama uh, tahu ini lagu uh, Welcome to the Hotel California Bahan Allah ya dikatakan ini analisis mereka ada unsur-unsur pemujaan syaitan dalam lagu ini yang tersirat dari yang tersurat wallahu alam demikianlah juga album dangerous yang pernah dinyanyikan oleh the late Michael Jackson katanya lagu itu sendiri ada format reverse format yang menyebabkan di dalamnya ada unsur-unsur pemujaan terhadap setan dan sumpah. Maka musik-musik seperti ini kalau benar, yang inilah yang haram. Adapun musik-musik yang bagus, yang melembutkan jiwa kita, Allahumma salli ala sayyidina, yang mendekatkan diri kepada pencipta. Ini benda-benda yang saya fikir bukanlah sesuatu yang yang dilarang. Maka perkara tadi yang dilarang diucapkan, dilarang juga mendengar. Puasa ini, Ramadan ini adalah untuk melatih tadi melatih mata melatih lidah melatih telinga melatih telinga so itulah Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam al-Quran sam'u nadil kadhibi akaluna lisud Allahumma salli ala sayyidina surah al-maidah mereka yang suka mendengar perkara-perkara bohong sama'un lil kadzib mereka suka mendengar oh hebat oh seronok dia kalau ada suatu berita yang uh, padahal bohong akalun lis suht dan makan orang-orang yang akalun yang suka memakan uh, yang terlampau sandi perangai memakan benda-benda haram ini makan benda haram ini tuan-tuan yang haram itu bukan pada makanan saja tapi juga pada amalan khususnya rasuah ini rasuah ini subhanallah saya difahamkan berleluasa orang minta duit untuk melancarkan urusan-urusan pejabat tidak payah sebut pejabat apa kalau tidak bagi duit nah, sampai setahun permohonan tak, bukan soal lulus tapi permohonan itu sendiri kadang-kadang hilang. Permohonan itu sendiri kadang-kadang entah ke mana. Benda dicari kesalahan, kelemahan, dokumen walaupun sedikit menjadi alasan. Kenapa tidak ada pelincirnya? Tidak ada ini. Wairu unsin. Wairu unsin. Tiada. Nyarun sin, nyarun sin. Tiada duit. ISO tu Tiada duit, tiada. Minyak pelincir tiada. Bila tiada pelincir, nah ini ciri-ciri rasuah. Orang bilang oh, nama sekarang no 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 ini bukan rasuah. Ini rana. Ini rana. Oh saya susah saya sibuk. Jadi saya terpaksa guna rana untuk uruskan. Ya betul. Yang itu tidak apa-apa. Rana yang ori tidak apa-apa. Dia mengambil upah daripada kita. Rana dia tolong berbaris. Tidak apa-apa. Kita bayar upah dia tertentu, itu begitu tidak apa-apa. Masalahnya dia akan deal dengan orang di dalam, akan deal di dalam melalui ini. Ada ini lancar beres, walaupun ada seratus orang bagi saja. Nah, ini semua perkara-perkara yang ditegah, ya hasil daripada jiwa yang rosak. hasil daripada jiwa yang rusak akalun orang yang banyak betul makannya dalam perkara-perkara haram maka haram itu bukan makan babi saja walaupun babi itu disebut jelas hurriman alaikumul maitatu waddamu walahamul khinzir haram haram bangkai maitah haram darah haram lahmul khinzir daging babi jelas tapi dari sudut mudaratnya makan daging babi haram tapi mudaratnya kepada dia sendiri tapi orang rasuah mudaratnya kepada negara bukan bilang kepada orang itu sendiri mudarat negara satu negara boleh lingkup kerana perkara haram ini daripada mana datang daripada sini Allahu sallallahu Muhammad Kadang-kadang yang melakukan ini kita tidak tahu, oh, masya Allah. Orangnya penampilannya, masya Allah. Memang penampilan ahli surga lah gitu. Ha. Penampilan surgawi lah. Tapi akhirnya amalannya, masya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, yang keempat kata Imam Al Ghazali rahimahullah. Syarat-syarat kebatinan yang mesti kita jaga ini untuk menjadikan puasa kita ini betul-betul bermakna. Kam min saimin laysa lahum siyamihi ila al-jum wa al-athash. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata berapa ramai orang puasa tapi yang dia dapat apa lapar dahaga saja. Orang puasa lapar dia pun lapar. Orang puasa dahaga dia pun dahaga. Tapi itu saja yang dia dapat. Maksudnya dia tidak dapat kelebihan pahala berlipat ganda, diampunkan dosa, ditingkatkan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala, makin suci jiwanya, makin tawaduk dia, makin tazallul dia. Itu dia tidak dapat. Yang keempat, memelihara seluruh anggota yang lain dari membuat dosa. Tadi spesifik mata, telinga, mulut atau lidah. Yang keempat, semua anggota daripada dosa menahan perut dari memakan barang-barang yang bersyubhat waktu berbuka puasa bukan barang-barang haram tapi barang-barang syubhat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad syubhat macam mana ustaz syubhat benda-benda yang kita tak pasti kehalalannya tak pasti tengok-tengok cek ada perakuan halal tidak ada. Tapi okey bani Ustaz. Walaupun tidak ada halal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu hati-hati kita. Jadi yang keempat ini syarat-syarat kebatinan itu untuk kita dapat merasai, mencapai maksud misi dan visi puasa itu tadi. Membersihkan kebatinan kerohanian kita. Maka jaga pelihara seluruh anggota kita termasuk perut kita malah ada satu perkara yang disebut oleh Imam Al-Ghazali dia kata ada orang yang menahan dirinya ketika berpuasa daripada makan yang halal maksudnya kita kan sekarang ini kita berpuasa tapi kita tahan diri kita daripada makan makanan makanan yang halal Biasa kita makan tengah hari lemsheng Arabik nasi Arab lutut kambing kepala tuhut kambing, masya Allah, halal halal. Tapi kita tahan sebab puasa. Ada satu perkara yang disebut dalam kitab ini dia bilang yang hairannya siangnya ataupun ketika dia menahan diri berpuasa daripada makanan yang halal. Tetapi bila berbuka, dia memakan daging haram. Daging haram disebut di sini, berbuka dengan memakan daging manusia. Uina, Ustaz, betul ke itu ada orang buka puasa makan daging orang? Tak tahulah, tapi disebut di sini. Dalam kitab ini, Mau'izatul Mu'minin. Siangnya dia menahan diri daripada makanan yang halal. Tidak makan. Even yang halal pun dia nak makan. Tapi bila masuk berbuka, dia berbuka dengan memakan daging manusia. Allahumma salli alaihi wasallam. Adakah indah? Adakah orang begini? Jawapannya ada. Bukan dia ni suku sakat cannibalism yang makan daging manusia ni. Kan? Uh, ataupun mana-mana penjenayah yang kita baca dalam uh, misteri criminal mysteries yang mangsanya dipotong-potong masuk peti ais, dibikinnya sup, dibikinnya macam-macam. Bukan itu. Maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang masa berbuka puasa dia mencaci maki, memfitnah, memburuk-burukkan saudaranya. Maka ini umpama makan daging saudaranya. Padahal daging yang halal. Sepanjang siang. Jadi tak anda mau makan batal puasa aku ni. Ha. Jangan bilang mau makan daging. Kurik hidung pun dia tak berani. Kurik telinga pun tak berani. Batal puasa. Ha. Ini adalah perbahasan feka. Ulama-ulama dulu bilang batal. Tapi selepas kajian demi kajian. Diperhalusi ya yang batal itu sekiranya benda itu masuk ke kerongkong terus ke dalam perut ha, kalau sekadar masuk di ruang walaupun ruang terbuka masuk ada ulama mengatakan haram tapi tarjih kepada hukum itu tidak membatalkan ha, sebab ada orang tanya baru ni ha, baru kemarin dia tanya saya Ustaz macam mana batalkan dah puasa saya kena swab RTK atau PCR kena swab COVID-19 kena swab dan saya pun sudah memang kena swab banyak kali sudah tapi bukanlah dalam keadaan puasa 13 kali sudah saya tahu rasanya macam mana dicucuk orang kampung kami orang diarok hidungnya illallah <laughs> kena arok hidung lain rasa lain macam perasaan geli sakit mau berasin mau macam-macam tapi maknanya Bayangkan lidi itu panjangnya mengkali begini masuk ke dalam hidung kita. Subhanallah. Jadi orang tanya, dia bilang, macam nak batal ke puasa?" Dia berdasarkan terjih pandangan-pandangan para ulama kan yang mutakhir kita mendapati dia tidak membatalkan puasa. Melainkan suap tu kan dia ada kapas di ujungnya. Melainkan kapas itu tiba-tiba tertinggal di dalam termasuk pula ke bawah barulah batal. <laughs> Kalau tidak, biasanya tidak lah kan. Tidak lah membatalkan. Nah. Ya, jadi jangan kita sama sekali. Kalau kita dapat maintain, membaiki diri kita, jiwa kita, menjaga apa yang sokol tadi, mata kita, telinga kita, lidah kita, anggota kita yang lain, perut kita, kaki kita dan lain-lain, kan? Ha. Mudah-mudahan puasa kita akan bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan hadis kam min saimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal atashi. berapa ramai orang yang puasa dia tidak dapat apa-apa melainkan lapar dan dahaga sahaja nah jadi awas ini yang paling mudah dibuat tapi dosanya amat besar mengumpat mencela memaki memfitnah orang Masa bila? Masa buka puasa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini yang kata pengarang ini tadi. Siangnya dia menahan diri daripada memakan makanan halal. Tapi berbuka. Masa sungkai. Dia buka. Allahumma salli dengan makan daging manusia. Masya Allah. Tabarakallah. Yang kelima. Jangan makan berlebihan ketika berbuka puasa. Kata Imam Ghazali rahimahullah. Bagaimana kita mahu makan berabis-habis? Masa berbuka, malah kita sudah kira-kira. Mau -kira, oh bayangkan, sarapan aku tidak ada, pukul 10 pun tidak keluar makan kuih penyaram, makan karipap. Oh berapa sudah tu? Kan, pukul 12 lagi makan tengah hari tidak ada, pukul 4 keluar lagi daripada pejabat, makan lagi, minum teh lagi, teh tarik lagi. Bayangkan malam baru makan kurang-kurang kita lima, enam kali makan mis kerana puasa. Kita bayar masa sungkai. Allahumma salli wa'ala. Jadi apalah guna? Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah. Apakah gunanya siangnya kita mengekang nafsu makan? Nafsu dan keinginan makan pelbagai. Malah untuk memikirkan pun kalau boleh jangan. Memikirkan pun kalau boleh jangan sebab apa mau mengawal nafsu tiba-tiba masa buka puasa masya Allah ha. dan impak yang lain bila sudah kita makan kenyang malah terlebih kenyang ya terlebih kenyang maka ibadat tarawih kita terjejas ibadat malam kita terjejas ha. orang ajak pergi tarawih kan sekarang SOP-nya sudah dibenarkan tarawih Salatnya walaupun boleh 8 rakaat di masjid. Orang tanya macam mana ni Ustaz? Nak kalah 8 rakaat. SOP apa ni 8 rakaat saja? Kita kan madhab syafi'i 20 rakaat. Saya bilang betul. Pandangan itu kekal. 20 rakaat juga kita buat. Cuma 8 rakaat di masjid. Bakinya di rumah. Bakinya 12 rakaat di rumah. Bukan di 8 itu saya itu 8 itu SOP. Di masjid berjamaah, ada penjarakan sosial. Tapi sambung lagi 12 rakan ataupun lebih di rumah. Siapa jadi imam kita lah. Makmum anak-anak, isteri. Itu makmum kita. Ha, di rumah tidak ada sudah penjarakan sosial. Tidak ada sudah social distance 1 meter, dua meter. Tidak ada sudah kan. Ha, jadi SOP itu bukan maknanya 8 rakaat sembahyang tarawih tidak yang dimenerkan 8 itu di masjid sebenarnya 20 rakaat bakinya itu kita buat di di rumah. Ha, jadi tadi elakkan daripada makan masa berbuka berlebih-lebihan. Ha, kerana ini bertentangan the spirit of fasting itu sendiri. Ya, falsafah puasa tu kan untuk mengekang hawa nafsu jadi bila sungka itu kita makan ala kadar supaya hilang lapar kita. Baik itulah sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Buka puasa saja, azan saja Allah Akbar Allahu Akbar. Nak Maka makan korma dalam bilangan ganjil satu tiga lima tujuh kan? Uh, korma kan dia generate energy segera instant energy. Ini kan bagus. Ha. Jangan buka puasa dengan air sirap atau air sirap Apa nama? ABC. Itu semua ais. Betul lah boleh. Bukannya haram pun. Tidak. Tapi energy tu. Ni orang-orang diet, dietitian punya bidang ni Dia ha. orang ha. tahu lah ni. Itu tidak bagus untuk kerana kita mau maintain ibadat malam, tarawihnya, witirnya, qiamnya dan lain-lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya satu lagi tentulah tujuan kita berpuasa inti untuk melemahkan kemahuan dan keinginan melemahkan kemahuan dan keinginan tiba-tiba keinginan kita kemahuan kita nafsu kita nafsu makan nafsu bersigup lagi ah minta maaf kalau yang kaki sigup tidak terkawal bila buka puasa ah start pukul 5 habis waktu sahur masuk waktu subuh kita menahan tahan-tahan 5 6 7 8 9 10 11 sampailah the next pukul 6 Sungkai Allahu akbar Allahu akbar masa itu hilang sudah kita ketahanan kawalan diri dan seumpamanya Maka ini bercanggah dengan falsafah puasa Maka nafsu kita itu tidak dapat ditundukkan Tidak dapat dirundukkan, dilemahkan, tidak dapat Kenapa? Dia cuma lemah beberapa jam Hidup balik Aktif balik Malah super duper aktif lagi waktu malam Makan kita berhabis macam-macam Allahumma SWT Jadi falsafah puasa itu tidak sampai Tidak sampai ke mana nah, Sebab itulah Ini benda-benda yang wajar kita perbaiki supaya kita dapat uh, mencapai hakikat sebenar puasa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala ya ayuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam wahai kamu orang beriman wajib kepada kamu diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana kutiba 'ala alladzina min qablikum sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang generasi kaum-kaum sebelum kamu la'allakum Fatakun mudah-mudahan puasa kamu itu membawa kepada kamu. Membawa ketakwaan kepada kamu. La'allakum mudah-mudahan. Harap-harap. Maknanya tidak semua orang puasa. Bertakwa. Dia jadi bertakwa. Tidak semua. Allah mau bagi tahu itu. Walaupun sebenarnya puasa itu latihan untuk ketakwaan. Tapi bukan semua. Tetapi kalaulah sekiranya kita mengikuti syarat-syarat kerohanian atau kebatinan yang disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ini insyaallah kita boleh menjadikan fatwa apa nama menjadikan puasa kita ini bernilai di sisi Allah dan mencapai rezeki. Dan yang terakhir yang terakhir hendaklah hatinya merasa bimbang antara takut dan harap. Ini latihan hati kita. Jangan overconfident. Mesti ada kekhawatiran Mesti ada kebimbangan Takut-takut puasa kita ni ya Allah tidak diterima Takut-takut puasa kita ni kosong CGPA dia below 2 point Bila 2 point ok lagi okay. Below 1 point Allahumma salli ala 0.67 only 0.67 itu, itu dia punya Apa nama uh, Kehadiran saja tidak sampai tahap lulus pun Ah oh, kita bimbang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Makanya kena ada hati yang sentiasa bimbang. Takut-takut puasa kita ini rejected. Nah, bila kita rasa puasa ini rejected, maka kita akan buat bersungguh-sungguh. Ya Allah, ya Tuhanku, aku mesti berpuasa bersungguh-sungguh. Kalau tidak, sayang. Lapar-lapar, dahaga-dahaga. Orang lain puasa, aku pun puasa. Tapi, At the end, zero result. Allah SWT. Apalah? Sayangnya. Sayangnya kita beramal ibadat, tapi tidak ada penghasilan. Ha, macam orang bilang, daripada kenaikan sampai keturunan, tidak ada kedudukan. Tidak <laughs> ada hasil apa-apa. Daripada naik bas sampai turun bas, penuh semua. Tidak ada kedudukan. <laughs> Allahumma salli Muhammad. Ini jok orang Sabah lah, Pak. Nah, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka perasaan ini mesti ada dalam diri kita supaya kita merasakan bahawa apa yang kita lakukan ini boleh tergelincir boleh jadi null boleh jadi invalid boleh jadi void ndak sah ndak aji Allahu wasallam al sayangnya kita berpuasa bangun sahur Ya, makan sahur. Dalam kadang kita mengantuk, dalam kadang kita mau tidur lagi. Nyamannya tidur, tapi bangun juga makan sahur, puasa lagi. Oh, sedapnya kalau sarapan ada roti canai Allahumma salli ala Muhammad. Makan tengah hari oh, ini oh, sedapnya. Kalau ada piu lagi siang lak lagi Allahumma salli ala Muhammad. Tapi tiba-tiba terkangkang, terkekang, terkekang semua itu. Kerana kita puasa kita pun buat. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tiba-tiba di hadapan malaikat, mana markah aku dulu puasa pada tahun 1442 Hijriah. Hari pertama malaikat tunjuk. Ho oh, oh, ho, zero. Hari kedua adalah peningkatan. 0.012%. Allahumma salli ala Muhammad. Kenapa? Kerana puasa itu hanya menahan lapar dan dahaga. Ha, tidak sampai ke tahap puasa kebatinan yang kita harapkan Allahumma inna nas'aluka radhaka wal jannah kan antara tarawih itu kita baca doa Allahumma inna ya Allah kami nas'aluka memohon kepadamu ridhaka keridaanmu wal jannah dan itulah syurgamu ya Allah kami mahu masuk ke syurgamu dengan puasa kami ini ha. ah wan najat minan nar dan selamatkan kami hindarkan kami jauhkan kami daripada api neraka Allahumma salli ala sayidina Muhammad jadi para penonton sahabat-sahabat sekalian yang menonton siaran ini mudah-mudahan kita sama-sama memperbaiki diri untuk diri saya juga mengingatkan diri saya sendiri supaya syarat-syarat kerohanian dan kebatinan dalam puasa ini dapat kita hayati supaya dengan itu puasa kita ini akan bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sekian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.